Seorang lelaki maut ditimpa sebatang pokok ketika membersih dusun duriannya di Kampung Masjid Kuala Kuang Baling, Kedah. Ketua Polis Daerah Baling Superintendent Said Basri Said Ali berkata mangsa ditimpa pokok yang tiba-tiba tumpang ketika melakukan kerja-kerja penebangan kira-kira pukul 12.50 tengah hari semalam. Rakan mangsa yang menyaksikan kejadian menelpon bomba serta polis. Mangsa Muhammad Nazri Harun, 50 tahun bertugas di Pejabat Pendidikan Sungai Petani, disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian oleh petugas KKM. Kes diklasifikasikan sebagai kematian pengejut. Sementara itu, penolong pengarah bahagian operasi kebombaan dan penyelamat Jabatan Bomba dan Selamat Malaysia Kedah, penguasa kanan bomba 1, Pamadul Ihsan Muhammad Zin, pihaknya mengambil masa 25 minit ke lokasi kejadian dengan menumpang motosikal penduduk kampung berikutan kawasan Berbukit dan Denai. Mangsa dibawa keluar menggunakan pengusung sebelum diserahkan kepada pihak polis.